Ni ada orang bagi bunga. Budak saya ini ada orang bagi bunga. Tadi wife saya belikan saya bunga ros kan. Saya nak ganti balik bunga ros, tapi ni sejuknya. Itu. Okey, ini secara sekitar dari tempat yang kita orang sempat pergi 3 hari 2 malam di Cameron Highland. Okey, first day kita orang sampai di Cameron sebelum tengah hari. Kita orang ke Centrum, ada Mary Brown dekat situ, ada Family Mart dan lain-lain untuk kita orang makan-makan tengah hari. Kemudian kita orang check in di apartment di Golden Hill untuk rehat dan solat. Okey, pada belah petang pula kita orang pergi ke Big Red Strawberry. Okey, pada belah malam pula kita orang makan steamboat yang kita orang bawa sendiri kat apartment je. Okey, sebab dekat sini dia start pada pukul 3 ke atas tu macam tu dia dah hujan dah. Okey, jadi kita orang tak ke mana-mana sangatlah. Okey, pada second day, hari kedua, okey, pagi kita orang makan siap-siap kat bilik. Lepas tu terus gerak ke Kia Farm. Okey, dekat sini dekat Kia Farm ni ada macam-macam benda lah. Okey, jalan pun tak jam sebab kita orang gerak awal pagi. Okay, kita orang ke Kia Farm ni untuk shopping-shopping lah. Okay, dekat sini ada jagung susu. Okay, first time dalam hidup saya makan jagung susu ni. Okay, lepas tu kita orang ke Sheep Sanctuary. Okay, jalan kaki je daripada Kia Farm. Kita orang bawa anak-anak masuk ke situ lah untuk ambil gambar dan bagi makan biri-biri. Okay, lepas tu kita orang gerak ke mini zoo dekat Butterfly Farm. Okay, dekat sini juga ada macam-macam jenis haiwan lah. Dia ada serangga rama-rama, ada bilik rama-rama. Lepas tu ada serangga-serangga, ada kambing, ada arnab, ayam, rakun, cincila, ada ular. Lepas tu ada zone aquarium, ada banyak lagi. Okay, kita orang kena pergi sini sebab memang sangat menarik kalau ada anak kecil lah. Okay, kemudian kita orang ke EQ Strawberry Farm untuk petik strawberry. Dan last sekali sebelum kita orang balik, kita orang singgah ke S Corner. Okay, kenapa nama dia S Corner? Saya sendiri pun baru tahu lepas saya fly drone dekat sini. Okay, tengok bentuk jalan tu bentuk S. Dan kedai dia pula dekat corner lah. Sebab tu nama dia S Corner kot. Saya rasa je lah. Okay, dekat sini ada jual strawberry warna putih. Okay, nama dia Pine Strawberry. Okay, rasa dia lagi manis daripada strawberry warna merah tu lah. Okay, lepas shopping kat sana, kita orang balik ke apartment balik untuk solat dan mandi. Okay, dalam pukul 2, pukul 3 macam tu, kita orang terus ke Barat Tea Valley 2. Orang cakap dekat Barat Tea Valley 2 lagi besar lah daripada Barat Tea Valley 1. Tapi masa kita orang sampai tu, hari tu hujan. Jadi tak banyak benda boleh buat kat situ. Boleh makan dan ambil gambar sikit-sikit je lah sebab hujan. Okay, lepas tu kita orang balik rumah dan makan steamboat sendiri kat apartment. Okay, kemudian last day, kita orang check out apartment dalam pukul 7.30 pagi. Dan terus ke Abang Strawberry untuk sarapan pagi. Dekat Abang Strawberry ada macam-macam menu lah yang menarik kat situ. Okay, dalam perjalanan gerak balik tu, kita orang singgah di Lavender Garden kejap untuk ambil gambar dan shopping-shopping lah. Dekat situ ada aiskrim lavender dan nak ambil gambar pun memang lawa. Dan selepas selesai kat Lavender Garden, akhir sekali kita orang singgah dekat Ivan Chocolate. Okay, dekat Ivan Chocolate ni dia dah luar daripada Cameron Highland lah. Dia jauh sikit lah. Ada macam-macam tempat untuk korang boleh shoot gambar kat sini. Lepas tu ada paddle boat, ada mini zoo juga, ada binatang juga sini, ada arnab, ada kambing, ada ayam, macam-macam lah. Korang boleh pergi makan aiskrim, kek dan macam-macam kat Ivan Chocolate ni. Tapi sebenarnya ada banyak lagi tempat menarik yang perlu kami pergilah dekat sini. Antaranya Ladang Teboh, lepas tu Mossy Forest sebab hujan tak boleh pergi. Okay, lepas tu Air Terjun, Parade Fall dan macam-macam. So kita orang kena plan untuk second trip lah sebab 3 hari 2 malam ni memang sangat pack jadual. Jadi itu sahaja daripada saya, Wassalam Rahman Zulkifli. Okay, boleh share, like dan subscribe channel saya di YouTube kalau nak banyak lagi video Cinematic Vlog macam ni. Okay, terima kasih.